Hai, assalamualaikum. Kalau siapa yang tengok live Syihah ni, bagi tahu video clear ke tak clear ke. Okay. Hai, assalamualaikum. Selamat malam. Cuba tengok Syihah kat mana. Don't you worry about a thing. Don't you worry about a thing, baby. Ada semua clear? Okay. Mungkin ramai yang tertanya-tanya sekarang ni, agaknya lagu apa yang terbaru yang saya keluarkan kan? Okay, untuk sekarang ni, kalau hampa semua masih lagi tak dengar lagi lagu Terdetik Rindu, lagu Syihah duet dengan Aman Aziz, so hampa semua boleh dengar dekat YouTube dalam video house, okay? Terdetik Rindu tajuknya. Hai Fitri. Piri-piri yang mana kecil. Gigih hantai panjang boleh dekat situ. Oh, sedap kan? Sihat, alhamdulillah sihat. Itulah semalam company Syihah Aziz Entertainment, dia pun buat launching untuk artis pertama di bawah company Syihah. KKID bukan bahagia aku. So hopefully apa semua sudi untuk support, sudi untuk dengar lagu. Sebab bagi Syihah K ni ada bakat yang sayang untuk kita nak biar. Nasi kanak bila? Besok, besok pagi yang roja kuih. Kalau dan kita makan tengah hari. Nak buat apa esok? Dia banyak si isterinya siapa tu. Agitel. Kapan lagi ke Indonesia? Pengen lagi dengar lagunya. Pengen dengar lagunya yang baru. Orang utara lah. Si nama Kak Syihah. Si mami nama Kak Syihah. Apa tu? Hai. Kak Syihah cantik. Cantik kau. Ha, boleh esok kita mesin-mesin balik. Ha. Sebab hari Ahad ni insyaAllah saya akan ada di Bintang Sama Bintang. So kalau aku tak sure lagi besok petang dia pun nak buat shoot ke ataupun apa, ha. So aku tak boleh janji besok teknologi balik. Assalamualaikum semua. Don't you worry about it. Syihah lah ni, saya tengah ready nak tengok movie sebab lagi saya ada meeting, nak jumpa orang. So sebelum tu, saya mai tengok cerita ni dulu. Cerita, my god, cerita yang I minta. Saya suka perempuan yang kuat-kuat ni. Saya nak tengok Captain Marvel. So dalam wayang nanti Syihah boleh berangan lah Syihah Captain Marvel tu. So panggil I Syihah Marvel. Kita Captain Syihah. Captain Syihah. Nak tukar nama lah. Boleh tak? Tukar nama Instagram. Hai Naomi Lara. Cantik sangat perasa sayang. Cantik aku. Alhamdulillah. Kita baik tak kan? Bos kita. Sorry eh, sekarang ni you all dah panggil I Captain SZ. Captain SZ, Captain Syihah Ziki, okay? I ada berangan jadi Captain Marvel. So kalau perempuan kuat-kuat ni, so I'm feeling-feeling I lah yang dalam tu. I di Adam, yes. Boleh. Dekat OU kak. Main lah, main, main, main. Main sekarang, main sekarang. Melo ni kah? Waalaikumsalam. Boleh tak Wani kalau nak jumpa Kak Syihah, kita buat video. Adik Adam Adnan yang terror buat ni eh, buat apa ni? Buat magic tu kan? Boleh. Kita support lah. Sekarang umur Kak Syihah sikit berapa? Dah tua dah dik. Tahun ni 32 tahun. Apa nak rahsia-rahsia umur? Maksudnya nanti Kak Jim. Bukan Kak Jim lah.
Kita ada beberapa mother dah nak start dah. Lagi 5-10 minit dah nak start. So buat live lah Sat. Waalaikumsalam bayi. Hi Captain Shihazi K. Yes. Nama baru I Captain Shihazi K. Yes. So nanti I akan berangan nak I lah wanita yang kuat tu. Kak Syah web muda kita. Kak nak sibuk apakah sekarang? Kapan tampil di Indonesia again? Wow, soalan dia again. InsyaAllah sekarang ni Kak Syah sibuk Pipi Yama, yes, still lagi dalam promotion. And video clip akan Kak Syah shoot bulan ni. Bulan ni. Okay. Wish me luck to ambil result SPM coming kat sekolah yang Kak Syah pernah pergi bagi talk last year. Sekolah mana? Kat mana? Eh, all the best. All the best. Kalau apa pun result, jangan sedih-sedih. Sebab for sure adik dah buat yang terbaik dah. Just focus ke depan, okay? Buat apa yang adik suka. Buat adik minat untuk buat, okay? Your passion is very important. Jangan buat sesuatu benda yang memaksa dia yang dah sendiri untuk buat. Ataupun buat sesuatu benda yang nak puaskan hati orang lain. Which is tak okay. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Apa khabar bila datang Lok Star Kedah? Tak ada event apa ke kat sini? Sebab orang Lok Star tak panggil Syihah pergi sana je nak buat event kat sana. Kecap. Kak Syihah bila nak buat apa ni? Bila nak keluarkan single terbaru Nurul Syahadah. Single yang terbaru untuk pasaran Indonesia dan juga Malaysia tak lama lagi. Boleh tengok dekat YouTube. Pipi Yama tajuk dia, bukan Pipi Tembang. Pipi Yama dah pun ada dekat YouTube. Saya apa tak dengar. Okay, and untuk lagu Bersama Malaysia selepas lagu Jagakan Dia tu, sekarang ni dalam proses pemilihan. Yes. Ai Ida, Kak Syihah dengan K bercinta ke? Ha, soalan bawang sangat. Jawapannya. Allah. Ada orang tanya, I cinta dengan K ke? Okay. Abang Sadar cakap macam ni. Aku rasakan udara dalam hati. Sekolah teknik JB ke? Oh, all the best, adik. Suka tengok kat Syihah, cantik sangat. Eh, terima kasih. Sekolah Pelabatan dulu ni, yes. Sekolah Menengah Kebangsaan Datuk Haji Ahmad Badawi. Kak payung lagu Korea sikit, Kak. Korea. Cantik. Cakap no gure-gure. Cik mo cantik doa. Berangan lah. Lagu Tuhan Jaga Dia. Sedap. Ya, terima kasih. Tuhan tolonglah aku. Jagakan dia. Yang selalu ada di sisiku. Ini berangan tau. Hai adik Akmal, Kak Syah tak dapat turun sebab hari Sabtu ada ada apa? Hari Sabtu ni yes, ada, ha, ada rehearsal. Kak Syah berpiyama satu kali. Aku bingung, banyak yang datang menuangkan cinta untukku. Ah, sikit je. Tak dengar lebih, kena dengar dekat YouTube. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sheila, bila ada show di Kuching, saya tak tahulah bila Sheila pergi sana. Sebab saya tak kenal mana satu Sheila tu. Akak supporting sangat, of course. Best gila kak masa datang KPPD hari tu. Thank you so much. Thank you. Kak Syah, kalau kita tunang nanti. Oh, tunang dengan siapa tu? Tunang dengan Ahmad ke? Eh,
akak mention nama saya boleh, Amoy Fina. Okay, from now on panggil I Captain SC. Captain SZ, Captain Shihazuki. Sebab I suka berangan I yang jadi. Kak Sia nak selfie dengan akak hari tu dekat KBP, dia tak sempat nak selfie. Pasal apa orang tak main? Huh? Hi Captain SZ. Hi Kamil Jalaluddin. Ah, kita ayolah yang berlakon tu, Captain Marvel tu. I suka berangan macam tu lah. So nanti kalau duduk dalam panggung tu kan, macam ayolah tu, kuat tu, macam tu. Semoga Kak Syihat selalu merasuki Kak lantai satu kali ni. Sayang Naufal dari Kalimantan Selatan, Malaysia. Hai Kak Syah sayang. Hai Icha Syah. Dekat Abang Nabi 9 lagi. Tunggu je putan seterusnya. Terima salam dari Makassar. Kak Syah jangan sampai termasuk dalam spring tu dah. Hai, I tak payah sampai termasuk sebab I memang dalam spring tu. Come on. Hari tu Kak Syah tengok cerita Wonder Woman. Kak Syah berangan Kak Syah Wonder Woman tu. So ni ada Captain Marvel pun, tak tahu apa yang best tu. Jadi kita boleh berangan. Okay, akak wish birthday saya esok. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to Husna, happy birthday to you. Kalau ikuan jumpa Syihah, ikuan nak dekat gambar dengan Syihah. Yeah, yes please. Jom berzikir sis. Jom. Baik sangat. Tapi tu nama Allah Abah sis dia. Dah buat filem Captain SC. Captain SC. Captain SC versus Captain Marvel. Bukan come on dekat come on. Hey come on. Itu bahasa kakak lah. Captain Marvel. Cover line. Captain Marvel best sis. Watak kucing dalam movie tu main kepanan tu. Haha. Spoiler alert. Captain Marvel ada kucing. Kak Syihah pun banyak kucing. My gosh. Macam sangat ngam. Ya? Berarti berang 10 pun nak wish. Nanti wish balik. Jangan macam-macam. Eh. Dia nak macam Lun. InsyaAllah. Kalau Syihah jadi Captain SZ, saya nak jadi orang jahat. Yes, come on. Haa, dia macam tu. Kalau I jadi Captain SZ, datanglah penjahat macam mana pun. Hey, I ada super power, okay? Tell out. Hai Ara, rindu tau, rindu juga. Hello, orang cedek banget kak. Enggak, kak saja dong. Thank you, wish birthday saya, welcome. Syihah tu berhenti bila? November. Ini saya Fairul, saya bong. Doakan eh. Doakan yang baik. Saya tengok hati sama kita pun make up. Cik Rasi. Thank you. Make up sikit. Baru tak? Pipi Yama. Please dengar kat YouTube now.
I kau suka dengar kau punya lagu Dewi Sri Malam. Sri Dewi Malam. Thank you so much. Ya, kakak lagi di mana? Lagi di movie. Cuma standby mau nonton Captain Marvel. Ah, get it. Captain Marvel versus Captain SZ. Hashtag berangan. Syihan dan Hari Waras bila pelaku cerita jauh. Eh, thank you. Ingat lagi ya. Cerita tu. Jangan nak spoiler alert lah. Dah tadi seorang tu dah spoil. Ha? Kak, nama wife saya Liza. Tuan sebut nama dia. Hai Liza. Hai Liza yang cantik. Isteri kepada siapa yang mana? Bob Apik. My God, betul awak dapat suami Bob ni. Sebab dia baik tau. Dia tak ada tau DM-DM perempuan dekat Instagram ni. Gaduh, gaduh, gaduh. Yang sebenarnya Captain Marvel tu perempuan. Okay, dek, ni nak hantar mai. Captain Marvel tu dia nak gang dengan kau tau. Captain SZ ni. So kau macam tak mau. Nanti lah. So dia berlakon seorang jadi Captain Marvel. Kau letak jadi Captain SZ versus Captain Marvel. Hai. Hai Ali. Kau minggah ada bersama. Yes. Ada video prank kemarin ya Reni. InsyaAllah nanti kakak cek ya. Kakak rasa sudah dipindah ke pendrive. Baju hampa macam mana kalau jadi captain? Baju kami macam mana pun kami akan letakkan sedikit. Kita ada sedikit suntikan tradisional. Di mana dekat air-air macam mana pun dekat atas kepala ni kau akan pakai macam ni tradisional ke. Faham tak? Macam ada bunga ni kan. So kalau ada penjahat mai kau macam libah. Kau akan libah dengan benda ni. Lepas tu kat sini kau pakai kontang baju kebaya. Kalau penjahat mai dia mai kau buka osang ni kau baling. So tu cucuk osang. Cantik. Hai Ernest. Oh lagi ulang ya. My God. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Ernest. Happy birthday to you. Happy birthday. Yeah, dah sampai dah. Masuk. Hai. Kamu semuanya. Mari kita goyang anu. Nya. Eh, kita tak ambil ni. Okay, semua. Kami ajaklah. Thank you. Eh, terima kasih eh semua yang tengok video kat Syiha. Eh, video live kat Syiha. So, bro, nak beli dekat situ kan? Beras ni bro. Apa ni? Sekejap lagi kita sat lagi, live lagi apa. Bagi keizinan untuk saya, Captain SZ, nak tengok macam mana kualiti cerita Captain Marvel. Captain SZ kena buat QC, quality control. Hashtag berangan. Macam tu. Tengok pun. Jadi apa tu? Faham. Puasa dia. Ha, boleh? Nak ni. Tiga ni. Ada tiga. Pilih satu. Oh, popcorn chicken tak boleh? Popcorn chicken tak ada? Tak ada dalam ni. Tu add mana? Oh, tanang. Tanang? Apa lah? Merajuk. Sure, nah. Ni lah. Merajuk. Nak cheese tak? Boleh? Nak cheese. Okay, apa dia nak cakap? Eh, sekejap, saya nak tengok tadi dia orang komen. Kuasa dia libat. Hahaha.
Nak join tak live? Nak join live tak? Okay, tunjuklah. Tiba-tiba join live kan? Mirinda lah. Mirinda. Tengok cerita apa? Mirinda. Pukul berapa? 10? Sama lah. Sama. Seat depan, ambil depan sikit. Tengok, bagang. Dah beli lama? Ha? Dah beli lama dah? Tak baru. Habis beli? Lampung masuk. Hai, hello Lampung. Hello. Akak tahu tak degan cici rayut dia? Eh, boleh, boleh. Jom. Selfie lah. Selfie dulu. Okay. Sini awak tak tegur. Wah, tak tegur. Cakap sini. Okay. So, Shiha nak pergi tengok wayang. Awak? Panas. Okay. Bye semua. Kalau di sini baru jam 9.53. Oh, tegur jatuh. Okay. Oh, mahang jatuh. Okay. Okay, bye semua. Sebab kau Shiha di M tadi suruh nak bye. Okay, bye semua. Assalamualaikum. Jangan lupa tengok pipi Amo, okay?